Y-M-C-A. Uy, uy. No. Sama biasa line up our basis Aqmal Cisco yang bermain best. Ini special appearance ah. Encik Rakit. Encik Rakit. Yo, apa kaki je? Oh, bukan eh. Ingatkan muka. Oh, sini muka. Okey. Okey. Weh, bangun. Kau bangun sikit tengok. Kau bangun. Oh. Macam Mickey Mouse bodoh. Behind the hidden Mickey. Babi buat macam tu. Ini tu, ini tu MB lagu apa pula? Sila. Bicara kamu. Bicara kamu. Bicara kalian. Eh, Gabe. Bandaru! Macam rekod cermin. Message human need. Well, who becomes a privilege for the elderly?
I gotta be. Go!